Mengenali Harimau Malaya Chimpanggong tanpa menguraikan kekeliruan mengenai istilah bahaya yang digunakannya ketika enggan mendedahkan sebab utama beliau meletakkan jawatan semalam. Menurutnya, bahaya itu bukan mengenai kebimbangan tentang keselamatannya di negara ini. Sebaliknya berkaitan strategi dalam pasukan yang disifatkan bahaya sekiranya diketahui oleh orang luar. Malah, beliau menyifatkan tahap penguasaan bahasa Inggerisnya yang kurang baik menyebabkan timbul salah faham sehingga mengundang persepsi negatif dalam kalangan peminat bola tempatan. Beliau menjelaskan perkara tersebut selepas perjumpaan dengan pemilik klub Johor Darul Takzim, Tunku Mahkota Ismail Sultan Ibrahim di sebuah hotel di Ibu Negara pada Selasa. Perjumpaan itu turut disertai timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia, Dato' Muhammad Yusof Mahadi. Dalam pada itu, Tunku Mahkota Ismail mengucapkan selamat maju jaya kepada Panggon susulan perletakan jawatan daripada skuad kebangsaan. Sebelum ini, Panggon mengunjungkan arena bola sepak negara apabila mengumumkan untuk tidak lagi membimbing Harimau Malaya berkuat kuasa serta-merta dalam satu sidang akhbar khas pada Selasa. Namun, apa yang lebih menarik perhatian, perkataan bahaya yang digunakan Panggon menjadi punca beliau meletakkan jawatan dan perkara itu hanya diketahui Presiden FAM Dato' Hamidin Mohamad Amin. Jom bawa keluarga sempena Carnival Rakyat Karang Craft. Masuk percuma tau.